tunjukkan macam mana kita nak jahit poket seluar. Okey, poket seluar ni dia sesuai untuk pakai dekat seluar. Contoh kalau anda pernah tengok lah, saya ada pernah upload tutorial jahit seluar tidur kan. Okey, seluar tidur tu pun kita boleh jahit poket dia. Walaupun seluar tidur je, tapi kita pun kadang-kadang nak ada poket kan, sebab kita dalam rumah pun kita sentiasa pegang phone kan. So senang lah bila seluar kita ada poket kan. Okey, walaupun tutorial yang saya pernah tunjuk tu buat seluar tidur kan, tapi sebenarnya kalau anda lihat kan, banyak orang suka pakai seluar vintage kan, yang beli pre-love vintage semua tu. Seluar-seluar tu pun pakai pola yang sama juga macam seluar tidur, tapi tak semualah, tengok cutting lah. Tapi boleh juga kalau untuk seluar yang pola seluar tidur yang saya ajar tu untuk buat seluar pergi jalan-jalan kan. Okay, so kalau seluar untuk kita pakai pergi jalan, mestilah kita nak ada poket kan. Jadi tutorial hari ni yang saya nak ajar buat poket ni, bolehlah combine dengan tutorial jahit seluar tu. So bolehlah anda pakai kalau nak pergi jalan-jalan. Sekejap lagi saya akan tunjukkan measurement untuk poket ni. Tapi dalam video ni nanti mungkin anda akan nampak saya punya measurement tu macam lain lah. Macam contoh lah, saya cakap 6 inci, tapi dalam video nampak macam 3 inci saya buat. Tak, sebenarnya betul lah 6 inci, tapi dalam video tu kecil sebabnya saya buat seluar untuk kanak-kanak. Jadi measurement dia kecil lah. Measurement saya akan tunjuk lepas ni, itu memang measurement sesuai untuk orang dewasa. Harap faham lah. Okey, mula-mula saya tandakan kapur dekat kain sebelah dalam supaya nanti masa kita menjahit tak adalah keliru kan. Okey, dalam video ni ada 2 tangan ya, sebab hari ni saya menjahit dengan mak saya. Okey, kita cantumkan dulu poket ni dekat bahagian tepi seluar. Ini bahagian depan ya, maksudnya kain cantik bertemu kain cantik. Lepas tu kita pinkan sebelum kita jahit. Okey, kemudian kita akan tandakan 6 inci daripada atas hingga ke 6 inci ni lah. Okey, kita akan jahit di sepanjang 6 inci ni. Bila sudah jahit, nampak tak tanda yang kita dah tanda 6 inci tu? Kita akan gunting sikit sampai ke garisan kita jahit tadi. Tadi tu saya jahit basinya setengah inci. Okey, kemudian kita akan jahit tepi yang sepanjang 6 inci tadi tu. Okey, bila kita jahit tepi, okey, kita akan buka poket macam ni. Kemudian ambil kepingan poket lagi satu, kita cantumkan di atas dia. Lepas tu kita pin lah sebelum kita jahit kan. Kemudian kita akan jahit di sepanjang lengkungan ni dan juga jahit tepi ya. Ni dah siap jahit tadi. Okay, sekarang perhatikan betul-betul. Kan tadi kita ada potong kain sikit tadi tu kan. Okay, kita keluarkan kain tu ke atas macam ni lah. Seluar helai pertama tadi dan juga dengan poket tadi tu. Okay, lepas tu kita ambil lah seluar helai yang lagi sebelah. Dan kita cantumkan kain ni semua. Kemudian kita peniti lah. Kita memang kena peniti je, lagi senang dia pegang kain tu, senang kita nak menjahit. Okey, kita akan jahit daripada atas sepanjang seluar tu, pada bawah sampai bawah. Ini dah siap jahit, macam ni rupa dia. Sekarang ni, poket seluar ni saya lekatkan dia dekat kepingan seluar sebelah hadapan. Poket kita kan mestilah kita akan seluk ke depan kan. Jadi saya letakkan dia ke kepingan seluar bahagian hadapan. Lepas tu saya pinkan lah. Okey, ni poket kita yang sebelah luar pun kita akan satukan dia. Lepas tu kita jahit lah. Macam ni rupa dia bila dah siap. Nampak tak poket kita dah jadi. Kemudian saya akan ironkan lah. Setiap kali kita jahit cantuman apa pun, kita akan kena iron supaya memang akan nampak lagi cantik kita punya jahitan tu. Okey, sekarang ni seluar tadi kita buka dia macam ni dua. Okey, sebenarnya dah siap dah poket kita. Tapi ni saya nak tunjuk saya jahitkan kain untuk getah pinggang. Okey, macam ni saya cantumkan dia dekat atas tu. Okey, dah siap. Saya ironkan dululah. Okey, jadi jangan lupa untuk jahit tepi dulu sebelum cantumkan bahagian kain pinggang tadi tu lah. Okey, ni dah siap kain pinggang kita. Cantik kan, seluar kita dah jadi, dah ada poket. Okey, ni saya tunjukkan. Jadi ni kita punya lubang poket seluar kita tu. Okey, dah siap dah, cantik kan kita punya poket. Ini pula kain getah pinggang yang saya cantumkan tadi. Kain getah tu ialah 3 inci lah. Lepas tu saya lipat 2. Okey, sekarang ni saya tunjukkan sebelah dalam dia rupa dia macam mana.
Okey, ni tadi saya jahit 3 inci kan yang kain getah pinggang ni. Lepas tu saya iron saya lipat 2 lah. Nanti getah pinggang ni bila kita dah cantumkan kaki sebelah kiri dan sebelah kanan, barulah kita akan masukkan getah pinggang dan kita jahitkanlah yang dekat kain getah pinggang ni. Okey, jangan lupa yang bahagian-bahagian ni semua, cantuman ni jahit tepi ya. Okey, dah siap dah poket seluar kita. Okey, dah habis dah kita belajar cara buat poket seluar. Senang je kan? Okey, so bolehlah combine dengan tutorial yang saya ajar buat seluar tidur tu. Anda boleh pakai pola tu untuk buat seluar pergi jalan. Lepas tu pasangkan poket yang kita belajar hari ni. Okey, itu je daripada saya untuk video kali ni. Semoga bermanfaat. Terima kasih siapa yang dah menonton sampai habis ni. Okey, kita jumpa lagi dalam next video insya-Allah. Assalamualaikum. Bye.